Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, ada satu berita baik ataupun berita yang paling dinantikan rakyat Malaysia, terutamanya kepada penyokong-penyokong Anwar Ibrahim ataupun Perdana Menteri ataupun PMX. Mungkin ada yang kata Anwar Ibrahim tidak layak untuk menjadi Perdana Menteri, ada yang mahu Anwar Ibrahim dipecat. Susulan beberapa ataupun susulan langkah tidak popular yang dilakukan Anwar Ibrahim. Namun saudara-saudara, Anwar Ibrahim telah membuat kenyataan semua itu demi kebaikan rakyat. Dan pada akhirnya, ini bagi saya satu kemenangan baharu PMX yang pasti meninggalkan musuh politiknya jauh di depan. RM 5 bilion untuk projek transformasi pertanian tingkat hasil-hasil padi menurut Perdana Menteri. Kerajaan merancang beberapa projek mega dalam sektor pertanian termasuk projek raksasa tanaman padi fasa pertama dengan nilai keseluruhan projek berjumlah RM 5 bilion, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, projek berkenaan akan memberi tumpuan kepada meningkatkan hasil tanaman padi bagi pesawat terlibat serta menaikkan taraf hidup mereka. Maka tumpuan diberikan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dengan fokus terhadap peningkatan pengeluaran padi beras, katanya ketika berucap merasmikan pameran pertanian, hortikultur dan agropelancongan Malaysia, MAHA, 2024 di Taman Expo Pertanian Malaysia di Serdang. Turut hadir Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu dan timbalannya Datuk Arte Joseph Kurup dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Syamsul Azri Abu Bakar. Anwar juga mahu semua kementerian dan agensi untuk bekerja sebagai satu pasukan bagi menjamin produktiviti pengeluaran makanan negara tercapai. Beliau berkata, menjadi cabaran kepada kerajaan dan agensi berkaitan dalam menggerakkan masyarakat, khususnya golongan petani, pesawah dan nelayan untuk bersama-sama menerima perubahan sedang dirancang bagi melonjakkan hasil dengan lebih baik. Bagaimana kita mahu gerakkan masyarakat, termasuk golongan petani, pesawah nelayan untuk juga terima perubahan transformasi industri pertanian ini dan melonjakkan hasil dengan baik menurut PMX. Saudara-saudara, bagi saya ini satu lagi kemenangan baharu Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Tuan-tuan puan, apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Akhirnya PN dalam satu kejutan besar. Ini adalah berkaitan dengan MOU ataupun perjanjian bersama dengan kerajaan yang melibatkan peruntukan yang sama rata bagi ahli parlimen kerajaan dan ahli parlimen pembangkang. Namun saudara-saudara, PN telah sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan madani. Adakah ini akan memberi kesan yang buruk kepada pembangkang sendiri, PN, ataupun memberi kesan yang buruk kepada Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri? Kerana akhirnya ada yang mengungkit manifesto ataupun janji daripada Pakatan Harapan untuk memberikan peruntukan yang sama rata bersama dengan ahli parlimen pembangkang. Ini menjadi persoalannya. Saudara-saudara, perkongsian daripada Syabuddin Husin bertarikh 15 September memang patut PN tolak MOU dengan Kerajaan Madani. Blok pembangkang PN akhirnya menolak secara mutlak MOU dengan pihak kerajaan yang merupakan syarat untuk ahli-ahli parlimen mereka diberikan peruntukan kewangan oleh kerajaan madani bagi kawasan masing-masing. Ketua pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab penolakan tersebut. Saudara-saudara, adakah patut pembangkang ataupun PN menolak MOU tersebut? Dengan ini mereka tidak akan mendapat peruntukan dan dengan ini adakah mereka akan berhadapan dengan kesukaran bagi
menghadapi PRK, PRU ataupun PRN. Adakah dengan ini pengundi-pengundi PN akan melompat kepada PH? Ah, kita pun tak tahu. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab. Pertama, MOU yang disediakan bertentangan dengan perlembagaan persekutuan, di mana beberapa syarat yang dikenakan dikhawatiri boleh menjejaskan hak keistimewaan orang Melayu dan Bumiputera. Kedua, MOU juga dianggap bertentangan dengan nilai budaya, moral dan agama, di mana draft yang disediakan mengandungi beberapa syarat yang dilihat bertentangan dengan nilai tradisi, budaya, moral, agama serta tempatan. Ketiga, ia boleh disalah tafsir dan terdedah kepada salah guna kuasa kerana MOU itu tidak mempunyai mekanisme yang jelas dan keadaan ini boleh membuka ruang kepada berlakunya pelanggaran, mungkir janji atau ketidakpatuhan secara ex parte sebelah pihak. Yang keempat, MOU turut dilihat mengongkong kebebasan bersuara ahli-ahli parlimen lantaran mengandungi perkara-perkara yang mengekang kebebasan bersuara ahli parlimen, sedangkan setiap ahli parlimen mempunyai hak dan imuniti untuk bersuara bagi pihak rakyat mengikut Akta 347, Akta Majlis Parlimen, Keistimewaan dan Kuasa 1952. Menurut Hamzah lagi, kesemua ahli parlimen PN sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan. Dengan penolakan itu bermakna, ahli-ahli parlimen PN tidak akan memperolehi sebarang peruntukan kewangan daripada kerajaan. Meskipun memberi peruntukan sama rata kepada semua wakil rakyat tanpa mengira parti adalah antara janji yang terkandung dalam manifesto PH sebelum PRU lalu serta tercatat dalam catatan malaikat di atas langit. Nampaknya satu lagi janji PH dimungkiri dan dicapati. Selain janji popular untuk menurunkan harga minyak yang masih dinanti-nanti setelah Anwar berjaya dalam cita-cita untuk menjadi PM. Sepatutnya oleh kerana janji memberi peruntukan sama rata kepada semua MP adalah janji PH sendiri. Tiada apa-apa MOU perlu dijadikan syarat sebelum peruntukan kewangan hendak diberi kepada MP-MP pembangkang. Beri sajalah tanpa syarat sebagaimana telah dijanji. Bukan pun pakai duit sendiri atau duit bini. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, adakah dengan ini sedikit sebanyak Anwar Ibrahim berisiko untuk hilang undi, berisiko untuk digesa, letak jawatan ataupun dipecat? Tuan-tuan dan puan, akhir daripada tulisan Syahbuddin Husin, cuma satu hakikat yang jangan dilupai, rakyat sentiasa memerhati. Dan bila tiba masa memerlukan undi nanti, mungkin yang tinggal hanya mampu gigit jari. Tuan-tuan dan puan, apa komen Anda?